sukar untuk sesetengah orang mempercayainya kerana tak semua mampu melihat dan tak semua mampu merasai kehadirannya. Namun pada hari ini di dalam bilik angker ini akan kami bawakan pengalaman seram dan mistik yang akan dikongsikan oleh tetamu jemputan kami. Baiklah, macam biasa walaupun dengan feel yang berbeza, kami tetap membawakan pengalaman seram dan mistik di dalam bilik anchor ini menerusi perkongsian daripada tetamu kita. Dan kali ini kita ada tetamu yang sebelum ni pernah berkongsi dan ingin berkongsi sekali lagi pengalaman mistik yang pernah dialami beliau. Dan selamat datang ke bilik anchor, Shi. Ya, saya. Okay, dan jumpa lagi, Enak. Ya, sihat. Okey, katanya kali ni nak kongsi pengalaman yang berbeza daripada sebelum ni, dan kali ni pengalaman seram ataupun mistik yang Shi alami waktu dekat sekolah menengah, betul? Betul. Macam mana tu, Shi? Apa pengalaman tu yang mungkin Shi nak kongsikan tu? Okey, pengalaman dek masa tu tahun 2003. Masa tu saya umur 15 tahun. Form 3 lah. Form 3, yes. Dekat sekolah di KL, di Kuala Lumpur. Jadi tahun tu saya baru naik jadi pengawas. So bila jadi pengawas ni, of course dia ada bilik pengawas dia. So bilik pengawas kami ni, kita orang ada sediakan sofa, and then untuk budak-budak nak tidur, kadang-kadang diorang sampai petang untuk buat diorang punya duty semua kan. Tapi dalam bilik itu dia bersambung dengan ada satu bilik lagi yang cuma terpisah dengan pintu, yang pintu lama ada cermin dan kita boleh nampak dalam kan. Itu actually bilik kaunseling lama. Okey. Ini bukan yang sekolah asrama, bukan sekolah asrama. Bukan sekolah asrama, ini sekolah biasa. Jadi bilik kaunseling tu memang dah bertahun-tahun dikunci pakai mangga. Jadi memang tak pernah dipakai langsung. Dalam tu cuma kita boleh nampak ada rak buku dengan ada kerusi meja je lah. Itu saja. Masa tu Shi ponteng kelas. Kata pengawas tu ponteng kelas. Shi pengawas kan? Mengambil kesempatan betul masa tu. So malah betul masa tu kelas apa, kelas tu ketik tu PPT nak pergi mana dia ponteng. Okay, then fikir awaslah, tunggulah, lagipun kejap lagi dalam setengah jam dah nak loceng balik dah. Macam tu. So I just sit there tengah tulis-tulis, menulis because I like to write. So bila menulis tu kan, tulis, tiba-tiba dengar bunyi budak gelak. So like I said before, this memang ada jenis yang dengar. So cakap tak tahu, budak gelap, budak kelas belakang lah tu kot. Sebab belakang bilik pengawas tu dia ada tingkap, pisah dengan tingkap ada kelas-kelas lain lah. So budak gelap ke apa. Makin lama makin jelas dekat dalam bilik tu. Dia gelap tu macam mana? Gelap yang menakutkan ke ataupun gelap macam biasa kita dengar budak-budak gelap? Macam biasa budak-budak kita dengar budak gelap. Macam kita bila buat dia ketawa tu, dia gelap tekik-tekik-tekik macam tu kan. So makin lama makin jelas, and it is inside the room. Terus masa tu terdiam, bulu-bulu dah mengembang dah, dah kembang tengkuk dah. Oh, apa ini yang berbunyi macam tu? Okay, tengok kat bawah meja, tak ada apa. Okay, tengok kat tepi, tak ada apa. Okay, tak apalah. So, tergerak hati masa tu, kalau dah takut, kita buka pintu. Start jalan sana, start jalan sini. So, Shi pun jalan pergi ke tepi, berdepan dengan pintu tu. Jalan ke tepi pintu tu lah. Nampak ada something. Tapi something tu ingatkan kursi ke apa. So nak saja pastikan, because kita ni manusia kan ada pemikiran macam, oh mungkin itu aku nampak kain kot. Oh mungkin aku nampak air. We try to rationalize benda tu sebenarnya. Kita pilih pandang waktu tu. Yes. So untuk kasih apa, confirmation, patahlah balik tengok. So bila patah balik tengok, I saw a small boy. Budak lelaki kecil pakai baju merah. Ingat lagi masa tu dia duduk dekat corner. Dia macam mengerekod macam tu, macam dia takut. I see terus jadi panik. Ada budak.
So, kenalah berkunci mangga macam tu. Tiba ada budak dalam tu. Lepas tu ingatkan masa tu dah hati. Ish. And then lagi satu, I ni jenis yang memang sayang budak. Jadi bila tengok tu, she memang tak terfikir langsung lah benda yang menakutkan. She macam nampak kenapa budak dalam tu dia dalam kesusahan ke kan? Yes, exactly. Kita kisah, kita tengok budak. Masa tu ambil lah cari lah tukul, pergilah ke kantin nak cari tukul kata kan. Nak buat apa tukul kata kan? Nak pecahkan mangga kata kan. Tu berlari masuk, lepas tu nak pecahkan. Pecahkan kan? So I just want to make sure the boy is still there. The boy hilang. So bila the boy tu dah hilang dah, ya Allah. Mana pula budak dia pergi? Then terdetik hati barulah datang I punya logik. Sekejap, ni mangga. Mana ada pintu lain? Celah mana tiba budak ni boleh masuk dalam bilik? Ya Allah, masa tu dah tunggu. Kembang lagi apa ni? Esok, meremang belum apa? The boy was beside me. Oh my God. Billahi ta'ala, nah, seriously, I was... Oh my God. Oi, I tak boleh. Seorang-seorang dalam bilik tu, I mean, mungkin waktu dah jumpa tukul tu pun, she masih seorang lagi. Tak ada seorang teman ke nak tolong, tak ada. Belum. Masa tu tengah berlari, I think orang kantin tu dia macam tak tahu apa benda budak ni buat ke apa kan. So dia nak macam nak berlari, biarlah budak ni ke. Allah Allah. Sebab tak ada siapa, I was alone in the room. That boy was right beside me. Dahlah dengan muka. Yeah? What happened over there? Dia kat sebelah Dia kat sebelah, dia pandang muka macam ni je. I terus collapse. I pengsan. Okay? I pengsan. Tapi I bangun-bangun je, tudung I dah terbuka, I basah, beberapa baju I semua basah, I berpeluh-peluh, muka I habis basah, and then I saw my mother. Masa tu nampak all my seniors ada, my class, my all semua kawan-kawan pengawas semua ada, my mother ada kat situ. Dia dah menangis-nangis. Lepas tu dah macam, kenapa ni kita? Lepas tu dah rasa saya Allah sakitnya kepala, rasa nak pecah kepala masa tu. And then bila Umi kata jom balik. Kata balik dengan apa-apa Umi. Masa tu dia kerja. Then tiba-tiba sebab tu bila dia dekat situ tu, I was surprised. Lepas tu bila balik tu senyap je macam termenung. Tengah fikir lagi, apa jadi aku nampak budak tadi sebenarnya. Lepas tu Umi kata, Syi nanti kita jumpa ustaz eh. That was the first time I jumpa ustaz. Okay, so what happened actually waktu you dah collapse tu? Ada tak yang cerita kat you apa yang you buat? Rasanya macam benda ni dah macam benda bergelang. Jadi macam I think there is something wrong with me kot. Sebab masa tu I think it was 2 days, 3 days after that. Masa tu semua tak nak bercakap dengan I. Semua takut. Bila datang ambil pengawas pun semua orang macam bila I masuk dan keluar. Dah kenapa ni? So ada satu senior ni kira macam abang angkat lah. Dia memang very very attentive. Dia jenis sayang macam adik kan. Dia buat berani dia tanyalah, Sheila okey sih? Kata, masa tu sorry bukan Sheila, dia panggil Puteri. So nama betul Puteri okey. Lepas tu kau okey, ada demam tak? Tak ada, kenapa? Puteri ingat tak apa jadi bila Puteri pengsan? Tak, dah kata pengsan. So what happened kata kan? Sebenarnya apa jadi sebelum tu, boleh tak abang siapa nak tahu? So bila I cerita kat dia what happened, apa yang I nampak apa semua, dia terus macam pucat. Dia terus kecut kalau jadi. Masa kita masuk lepas habis kelas, dia cerita dia nampak I dah pengsan terbaring. Diorang terus memang panik, terus angkat I pergi kat sofa, terus call my mother. Masa tu sebab Abang Safa ni very close to family, so dia dah tahu my mother. So dia call my mother. Bila call my mother, cakap lah, Umi dia sakit dah ni semua kan. Tiba-tiba I bangun. I tak I dah nak tercekik I punya ni. Oh my God. Waktu tu dia pakai tudung, she tarik tudung untuk tarik tudung ke belakang, tercekik di sini. Masa tu diorang dah memang risau, takut I botol-botol cekik diri I ke apa. So diorang terus buka tudung everything. And then I was crying. And then bila dah menangis-nangis macam sedih sangat, hiba hati. And then I terus bergelak. I bergelak, mengilai-ngilai semua kan. Lepas tu I tarik rambut. And then I macam, something like that lah. I macam maki-maki orang.
Bodoh kata Encik Cik. No wonder lah bila I bangun tu tekak, I rasa macam berupa menjerit ke, bengkak ke kan. Bodoh lah kan. So diorang semua dah jadi takut. Dia tengok I dah jadi macam mata I terus anak mata jadi gelap, yang betul gelap, besar semua kan. So I have to call Ustaz and help masa tu. So bila call Ustaz masa tu, Ustaz sekolah lah. Then Ustaz kata kasi dia baca elok semua ni. Then I macam dah lembik sikit, I terus tertidur. Ha, dia tertidur bukan pengsan dah, dia macam tertidur macam macam tu. Ya? Nak ke apa? I think so lah. So tu yang bila my mom datang tu, kena tengok macam tu. Then Abang Safa apa kata what happened to me, cerita apa yang I buat sampai dah tercekik semua tu kan. Then my mother macam dah nangis-nangis like that, dia dah tak boleh tengok kan. Then baru jumpa Ustaz. I think it was 3 to 4 years lah keep on doing. Sampailah I think I was okay. I thought I was okay. I thought I dah okay, memang I dah tak ada apa. Sampailah bila I masuk belajar. Sebab mungkin kecewa dengan family, and then kita dapat kebebasan. Masa tu dah lupa macam-macam kan. Jadi masa sekolah menengah dulu, memang sekolah tu pun orang kata ada macam-macam. Bila lama sikit, I came back to the school, dah pindah sekolah dah, confirm pindah sekolah. And I came back to the school, kau ingat tak cerita apa-apa-apa what happened masa tu, dia saja je. Dia buat, kau tahu tak dulu ada kes? Masa budak tu lah ni? Yes. Okay. It was actually anak cikgu. Dia main hide and seek. So nak dijadikan ceritanya, it was on Friday. Jadi dia main dengan anak kantin. Anak orang kantin tu, dia main sorok-sorok apa semua. Then dia pergi menyuruh dekat bilik kaunseling tu. So bilik kaunseling tu dulu pakai. It was, I don't know, cerita yang dah lama lah, tak tahu tahun berapa. Tapi ini, these are all, I'm not sure whether it is true or not, but bila diorang kata budak tu dalam bayi-bayi umur 5-6 tahun kan, then I percayalah benda tu. Sebab memang berupa macam budak umur 5-6 tahun. Then katanya cikgu tu tak boleh bawa budak tu pergi tadika ke semua, so bawa lah pergi sekolah. Biasalah normal, cikgu kena bawa anak dia. Jadi bila dia main-main dengan anak kantin tu, dia pergi menyorok dekat dalam bilik bilik kaunseling tu. One of the pengawas ataupun some of the one of the cikgu, dia menyuruh dekat bawah meja, so tak nampak. Cikgu mangga. Dan dekat dalam tulang, what happened to the mak tu, yang cikgu yang bawa anaknya tu, dia tak cari anak dia. Dia mencari anak dia sebab polis. Ya, so buat buat search and everything apa semua. Sebab main hide and seek, so yang main dengan dia pun tak tahu dia pergi ke mana. So they thought that dia kena colik bawa pergi keluar. So memang sebab satu ni memang tak ada. So ada kemungkinan juga kan, sebab of course lah dia cari juga kat dalam bilik tu kan. Was supposed to, tapi the one yang mangga tu didn't say anything. Kata dia check tak ada, kosong bilik tu tak ada apa. Sebab budak tu menyeruk bawah meja. So dia tengok kira-kira, oh okay, tak ada budak, tak ada orang, tak ada apa. So dia kunci. And it was on Friday tau. So maksudnya satu Ahad tak ada orang. Budak tu meninggal. Sebab makanan dengan tak ada makanan atau minuman lah. Tak ada. Menangis memang meraung lah. Memang it was a very popular story. Masa tu she memang jenis yang tak berapa sangat macam dengar-dengar all this stuff. So I didn't know what's going on. Tapi apa dia say, benda ni quite popular lah. Dah lama dah benda ni tau, kata. Oh serious lah, tak tahu. Engkau nasib baik lah budak tu tak cekik engkau ke apa. Tak cekik, tak cekik lah. Tapi bila kena sampuk tu cekik jugalah. Macam cerita dia kan. And then after that, I tak berani lagi dah nak duduk seorang. I tak boleh. Even bila duduk dalam bilik tu pun rasa panas. Tak boleh. So that was the experience lah masa sekolah menengah. And I bersyukur sangatlah that I tak ada lagi dah, to be honest, be in that room anymore. Macam mana pun dah tak ada lagi dah nak hadap bilik tu, tak ada dalam situasi macam tu.